mortuary. It's a pond. Apple? What? What's the pond? Pondly. Pondly. That's why I see hardcore doctor. As a doctor, see the. My window for doctor is a hardcore. Big. As a. What's that? Mati mati, ini awal kecua. Mata mata dah kacau macam. Packing. Ada kau tu packing kamu? Tengah di kau. Sila pakai mati sekali nanti. Okay. No.